Dah plan awal kan? Aku pergi makan. Lepas tu kau pergi makan kan? Aku pergi tempat kau. Apa? Viral ada. Setan. Oh, Biro tak tukar. Aku rasa Biro rasa macam cantik juga kan. Kena ke? Bayar aku kena. Pulang call. Bukan, Faizi. Risau you main-main dengan orang. Hari ni kena colik. Salah, orang tu geram. Dah sonok kan, Talha dan aku teringat. Lepas tu tengok kan, badan berita kan. Memang tak lawan ni sebab kisah dia kata penyelesaian dia kena. Sebab dia tak boleh protect diri dia. Bukan, dia pakai mask. Bisa dia ingat dia okey. Tak sense danger kan. Bisa sense danger. Oh, Zamri. Bawah. Tingkat 2. Kan ada belakang kan? Kau turun ni ke? Keluar pintu depan macam nak masuk sini. Kira kiri kan? Kanan. Dia utara tapi dia tengah-tengah. CR tau. Dia bawah CR lah. Dia bawah. Nanti kau masuk pintu tu. Lepas tu ada pintu lagi tepi tu. Pintu macam ni lah. Tertutup. Dia 2 kali pintu. Pendengaran permohonan untuk menerima masuk dan mendaftaraikan Pempetisyen sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara di Mahkamah Tinggi Malaya secara sidang video. Dengan izinnya Arif, perbicaraan mahkamah pada hari ini dijalankan secara sidang video atas persetujuan semua pihak berikutan Perintah Kawalan Pergerakan. Diminta kerjasama tuan-puan agar tidak melayari live streaming di YouTube dan mendaftaraikan dalam bilik yang sama semasa prosiding sedang berjalan kerana dikhuatiri akan mengganggu sistem rakaman audio. Hakim yang bersidang pada hari ini ialah Yang Arif Hakim Dato Wan Ahmad Farid bin Wan Salleh. Dengan izin Yang Arif, Pempetisyen pertama WA 18-170-02-2021 Muhammad Syafiq bin Muhammad Safi'in. Sila perkenalkan diri anda. Dengan izin Yang Arif, saya Muhammad Syafiq bin Muhammad Safi'in, Pempetisyen pertama. Dengan izin Yang Arif, saya Muhammad Faizi bin Abu, Peguam pengusul mewakili Pempetisyen pertama, Muhammad Syafiq bin Muhammad Safi'in. Saya ingin memperkenalkan rakan-rakan bijaksana saya, Puan Arina Azmin binti Ahmad Marzuki yang mewakili Jabatan Peguam Negara. Benar ya Arif? Cik Suhib Tamalar, anak perempuan Sandra Secaram yang mewakili Majlis Peguam Malaysia. Benar Yang Arif. Dan Encik Ui Jia Liang yang mewakili Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur dan Selangor. Benar Yang Arif. Yang Arif, izinkan saya terlebih dahulu memperkenalkan Pempetisyen pertama pada hari ini. Pempetisyen telah dilahirkan pada 31 Januari 1995 dan merupakan anak ke-6 kepada 9 orang adik-beradik kepada pasangan Muhammad Safi'in bin Awang dan Puan Zainab binti Abdul Rahman. Pempetisyen telah mendapat pendidikan awal di Sekolah Kebangsaan Surah dan seterusnya pendidikan menengah di Sekolah Menengah Imtiaz Dungun Terengganu. Kerjaya beliau dalam bidang perundangan bermula apabila beliau melanjutkan pengajian undang-undang di Universiti Islam Antarabangsa Malaysia dan pada tahun 2019
beliau memulakan latihan dalam kamar di Tetuan Yusfarizal, Aziz dan Zaid di bawah tunjuk ajar rakan saya sendiri yang arif, iaitu Encik Muhammad Zaid bin Daud alias Daud Yatimi. Yang arif, pada hari yang bersejarah dan penuh bermakna ini, Pempetisyen ingin menzahirkan penghargaan kepada insan-insan yang telah berada dalam hidup Pempetisyen sejak daripada awal sehingga ke tahap ini. Yang pertama, penghargaan khas ditujukan kepada umi dan ayah Pempetisyen, iaitu Puan Zainab binti Abdul Rahman dan Encik Muhammad Safi'in bin Awang, di atas kasih sayang, doa, sokongan dan dorongan mereka yang tidak pernah putus dan terhenti. Sesungguhnya, Pempetisyen percaya bahawa beliau tidak mampu menikmati apa yang dikecapi selama ini tanpa dorongan dan sokongan mereka berdua. Untuk itu, Pempetisyen ingin mendedikasikan sepenuhnya pencapaian Pempetisyen pada hari ini kepada kedua ibu bapa beliau. Tidak dilupakan juga kepada adik-beradik Pempetisyen, Salleh, Aisyah, Sofwan, Farhana, Sayuti, Syahira, Syaukani dan Mat Suhail yang telah banyak membantu dan menyokong Pempetisyen dalam mengharungi selok-belok dan pahit manis kehidupan. Seterusnya yang arif, Pempetisyen ingin mengucapkan jutaan terima kasih yang tidak terhingga khususnya kepada Encik Muhammad Zaid bin Daud, Encik Yusfarizal bin Yusuf dan Encik Aziz bin Muhammad serta rakan seperjuangan beliau, Encik Adam Luqman bin Amdan, yang telah memberikan peluang dan ruang kepada Pempetisyen untuk menjalani latihan dalam kamar dan memberikan bimbingan tunjuk ajar sepanjang tempoh 9 bulan ini. Selain itu, ucapan terima kasih ini juga ditujukan kepada warga kerja di Tetuan Yusfarizal, Aziz dan Zaid di atas sokongan dan bantuan mereka. Sekalung ucapan terima kasih juga diucapkan khas kepada keluarga Jilul Quran was Sunnah, dosenan dan rakan fraternitas Brotherhood yang lain sehingga kini tanpa jemu berkongsi ilmu dan meluangkan masa bersama-sama Pempetisyen dalam sepanjang tempoh 9 bulan ini. Akhir sekali, tidak dilupakan bahawa Pempetisyen juga ingin merakamkan rasa penghargaan kepada guru-guru Pempetisyen di sekolah rendah dan sekolah menengah serta pensyarah-pensyarah di Universiti Islam Antarabangsa Malaysia di atas tunjuk ajar dan ilmu kepada Pempetisyen sehingga ke hari ini. Yang arif, saya percaya bahawa Pempetisyen adalah seorang yang berkelayakan untuk diterima masuk dan didaftaraikan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Saya percaya kertas-kertas kausa Pempetisyen adalah teratur dan rakan-rakan bijaksana saya daripada Pejabat Peguam Negara, Majlis Peguam Malaysia dan Jabatan Peguam Kuala Lumpur tiada bantahan terhadap Pempetisyen ini. Saya dengan rendah diri memohon kepada Mahkamah untuk menerima masuk dan mendaftaraikan Pempetisyen Muhammad Syafiq bin Muhammad Safi'in sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Peguam Negara? Bantahan dari pihak Peguam Negara yang arif. Yang arif, Majlis Peguam tidak ada sebarang bantahan. Jabatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur? Ya, yang arif, Jabatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur tiada sebarang bantahan. Oleh sebab dan kerana pihak-pihak yang berkenaan tidak mempunyai apa-apa bantahan, Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan Pempetisyen dan menerima masuk Muhammad Syafiq bin Muhammad Safi'in sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya dan juga memerintahkan nama Muhammad Syafiq bin Muhammad Safi'in dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar Mahkamah Tinggi. Dengan izin yang arif, saya mohon untuk Pempetisyen menyarungkan jubah beliau sendiri. Dipersilakan. Terima kasih yang arif. Terima kasih, Arif. Tania.
Next. Dengan izinnya Arif, Pempetisyen kedua WA 18-264-03-2021 Iman Najwa binti Muhammad Arfah. Sila perkenalkan diri anda. Dengan izin Ya Arif, nama saya Iman Najwa binti Muhammad Arfah, Pempetisyen kedua. Dengan izin Ya Arif. Silakan. Ya Arif, saya Izzat Zamri, Peguam pengusul yang mewakili Pempetisyen kedua pada hari ini. Bersama-sama saya ialah rakan-rakan terpelajar yang mewakili pihak yang berbahagia Peguam Negara, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan-Kuasa Peguam Kuala Lumpur, yang mana kesemuanya telah diperkenalkan sebentar tadi. Yang Arif, hari ini telah ditetapkan untuk pendengaran petisyen penerimaan masuk Pempetisyen Iman Najwa binti Muhammad Arfah sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Dengan izin Yang Arif, saya terlebih dahulu ingin memperkenalkan Pempetisyen Iman Najwa binti Muhammad Arfah. Pempetisyen dilahirkan pada 6 September 1997 di Kuala Lumpur dan dibesarkan di Bandar Baru Bangi, Selangor. Pempetisyen merupakan anak ketiga kepada 5 adik-beradik kepada Encik Muhammad Arfah bin Osman dan Puan Wan Karunisa binti Wan Husin. Pempetisyen telah mendapat pendidikan awal di Sekolah Kebangsaan Jalan 4, Bandar Baru Bangi, Selangor. Pempetisyen seterusnya telah menampakkan pendidikan menengahnya di MRSM Grade dari tingkatan 1 hingga tingkatan 3 dan seterusnya di MRSM Tun Ghaffar Baba dari tingkatan 4 hingga tingkatan 5. Setelah tamat SPM, Pempetisyen telah menyambung pelajarannya dalam asasi undang-undang di Center of Foundation Studies IIUM Tanjung Jaya. Pempetisyen seterusnya berjaya menamatkan ijazah sarjana muda undang-undang dari Ahmad Ibrahim Kuliah of Law UIAM pada bulan Mac 2021. Setelah tamat pengajian, Pempetisyen telah memulakan latihan dalam kamar di Ketuan Tan Nurizan and Associates di bawah bimbingan dan tunjuk ajar pupil masternya Encik Muhammad Syazmin bin Muhammad Sufyan yang telah menyempurnakan latihannya dalam bidang litigasi. Ya Arif, pada kesempatan ini, Pempetisyen memanjatkan rasa kesyukurannya kepada Allah Subhanahu Wa Taala untuk setiap anugerah kehidupan serta insan-insan yang telah ditakdirkan Tuhan kepadanya. Sesungguhnya Pempetisyen amat bersyukur kerana dapat dipertemukan dengan insan-insan yang terbaik serta panduan dan tunjuk ajar mereka tidak akan Pempetisyen sia-siakan. Pempetisyen terlebih dahulu ingin mengambil kesempatan ini untuk menzahirkan ucapan setinggi-tinggi penghargaan kepada kedua-dua ibu bapanya, Encik Muhammad Arfah dan Puan Wan Karunisa atas segala sokongan, dorongan, kasih sayang yang tidak pernah putus dalam mencorakkan kehidupan Pempetisyen dari kecil sehingga Pempetisyen berjaya untuk menjadi peguam pada hari ini. Tidak lupa juga kepada adik-beradik Pempetisyen Adam Osman, Umar Osman, Hilman Osman dan Sufyan Najwa yang sentiasa berada di sisi sewaktu jatuh bangun kehidupan Pempetisyen. Pempetisyen juga ingin menyampaikan kata-kata khas ini untuk kedua-dua ibu bapanya. Mama Papa, kejadian iman pada hari ini tidak akan bermakna apa-apa tanpa dorongan dan iringan doa Mama dan Papa. Terima kasih atas segala pengorbanan yang dilakukan sehingga hari ini. Kejayaan iman pada hari ini adalah khas untuk Mama dan Papa. Pempetisyen juga ingin merakamkan setinggi-tinggi penghargaannya kepada warga Tan Nurizan and Associates. Segala tunjuk ajar, peluang dan bimbingan sepanjang tempoh latihan dalam kamar, iaitu Encik Ben, Encik Safa, Encik Sidi, Cik Hafilah, Cik Syahira, Cik Alia, Encik Aaron, Tia, Emil, Shazana, Syamimi, Camelia, Izzuddin dan semua staf-staf yang lain. Tidak lupa juga kepada semua para guru pensyarah dan rakan-rakan baik Pempetisyen yang banyak membantu dalam memberi nasihat dan semangat. Anna, Farah, Fina, Farouk, Said, Aiman, Brookie Bunch dan semua sahabat handai di MRSM dan di UIA. Yang Arif, saya percaya bahawa Pempetisyen adalah seorang yang berkelakuan baik dan layak untuk didaftaraikan dan ditauliahkan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya yang mulia ini. Saya juga percaya bahawa semua dokumen petisyen adalah lengkap dan teratur. Saya juga percaya bahawa rakan-rakan bijaksana saya di Jabatan Peguam Negara, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan-Kuasa Peguam Kuala Lumpur masing-masing tiada bantahan terhadap usul ini. Oleh yang demikian, saya dengan rendah diri Yang Arif memohon untuk Mahkamah yang mulia ini menerima masuk dan mendaftarkan Pempetisyen Iman Najwa binti Muhammad Arfah sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya.
Peguam Negara. Dengan izin Yang Arif, tiada bantahan dari pihak Peguam Negara Yang Arif. Bank Malaysia. Dengan izin Yang Arif, Majlis Peguam tidak ada sebarang bantahan. Bank Komiti KL. Dengan izin Yang Arif, memandangkan Pempetisyen kedua menjalankan latihan dalam negeri Selangor, maka saya menyebut bagi Jawatankuasa Peguam Negeri Selangor dalam kes ini, dan saya dengan sukacita maklumkan bahawa Jawatankuasa Peguam Selangor tiada sebarang bantahan, Yang Arif. Thank you. Oleh sebab tidak ada bantahan daripada pihak-pihak yang terlibat dan kertas kausa adalah teratur, Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan Pempetisyen dan menerima masuk Iman Najwa binti Muhammad Arfah sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya, dan juga memerintahkan nama Iman Najwa binti Muhammad Arfah dan penerimaannya didaftarkan oleh pendaftar Mahkamah Tinggi. Dengan izin Ya Arif, saya memohon untuk Pempetisyen menyarungkan jubahnya sendiri. Dipersilakan. Terima kasih Ya Arif. Terima kasih Yang Arif. Tanya. Next. Dengan izin Yang Arif, Pempetisyen ketiga WA 18-320-03-2021 Eng Wen Zing. Sila perkenalkan diri anda. Dengan izin Yang Arif, nama saya Eng Wen Sing, Pempetisyen ketiga pada hari ini. Ya. Ya, dengan izin Yang Arif, saya Han Li Ming, Peguam Pengusul bagi Pempetisyen Eng Wen Sing. Rakan-rakan bijaksana saya yang masing-masing mewakili yang berbahagia Peguam Negara Malaysia, Majlis Peguam Malaysia dan Jabatan Peguam Kuala Lumpur telah diperkenalkan sebentar tadi. Dengan izin Yang Arif, saya memohon kebenaran untuk memperkenalkan Pempetisyen dalam bahasa Inggeris. Dipersilakan. Terima kasih Yang Arif. The petitioner, Eng Wen Sin, who is commonly known as Samantha among her friends and colleagues, was born on the 13th of March 1997 in Ampang, Selangor, and was raised in the family of 5 to Mr. Ng Kiam Chu and Madam Tan Gyok Cheng as their youngest child. The petitioner's legal journey began as young as a homeschooler at the age of 10, where she was trained the art of independent studying. As a young child, she was exposed to American education system and later on decided to complete her secondary education with Cambridge O-levels. In the midst of purpose seeking, she incidentally found an interest in the study of law. Driven by the passion for justice and legality, she decided to further her study in Bachelor of Law, which she had no regrets about. As the petitioner comes from a background family of no association to the study of law, she often finds herself in no reach of immediate guidance. Nevertheless, the petitioner pushed through and successfully graduated with Bachelor of Law from the University of Reading in 2019, and thereafter completed the bar professional training course in one sitting. She was then called to the Bar of England and Wales by the Honourable Society of Middle Temple in February 2021. Thereafter, she underwent pupillage under the tutelage of Miss Karen Ng Gek Swan at Mrs. Asman Davison & Co. Throughout her time as a pupil, the petitioner was given extensive opportunities to be involved hands-on in corporate matters handled by the firm, and also assisted lawyers in civil litigation matters. The petitioner realized that legal journey was never meant for the faint-hearted, and that she had to overcome new challenges she had never faced before prior to her pupillage. Despite the struggles she faced, the petitioner held on to herself that everything is possible for the ones who believe, and instead chose to rise to the occasion. The petitioner successfully completed her pupillage and has already accepted the offer to be retained as a legal associate at the firm. On this day, the petitioner finds herself more determined than ever in looking forward to being accepted into the legal profession with endless possibilities ahead.
Arif, the petitioner would like to take this opportunity to express her utmost gratitude to the people who have been instrumental in her journey leading up to this event today. That makes a very important milestone for the petitioner. First and foremost, the petitioner wishes to express her gratitude to her parents, Mr. Ng Kiam Chu and Madam Tam Gyok Cheng, for their unconditional love. The petitioner is forever indebted to them for the fulfilling life they provided her, especially the invaluable education, which allows the petitioner to have the freedom and comfort in choosing what she aspires to become. They have always been the pillar to the petitioner, constantly reminding her to not only be confident in everything she does, but to also be humble and ready to learn at all times. Their unwavering faith and trust in the petitioner have become her strongest support throughout her journey in pursuing her legal career. Together with her dearest parents, the petitioner also wishes to extend her gratitude to her elder brothers, Joel Ng and Ernest Ng, for not only playing the sportive roles as her sibling, but also always giving her honest, constructive comments and criticisms to help her grow and improve. The petitioner would also like to express her love to her late grandmother, Madam Ong Kim Ki, her late auntie, Miss Tan Gyok Keng, who was just as dear to the petitioner like her second mother, and her late uncle, Mr. Walter Tan, who had always been close to her since she was born. Even though they are not present here today to celebrate this moment with her, the petitioner knows that they would have been proud of her had they been around today. The petitioner would also like to thank her pupil master, Miss Karen Ng Gek Suan, for taking her on as a pupil. She is grateful for the invaluable advices and opportunities afforded to her, and also the flexibility which allows the petitioner to explore her fields of interest. The petitioner was inspired when she sees that despite the busy work schedule and family commitments, her pupil master was able to excel in her role as a lawyer. The petitioner aspired to become one competent lawyer in the footsteps of her pupil master someday. The petitioner also wishes to extend her gratitude to all partners and fellow colleagues in Asman Davidson & Co., especially Ms. Ko Suan Suan, Ng Yi Fong, Alan Cheng, Brandon Shen, Nicole Kok, Clement Ong, Nicole Lai, and Sandy Wee for taking their time to teach, guide, and advise the petitioner whenever she needs during her time at the firm. The petitioner is also grateful for being able to go through her pupillage journey alongside her fellow chambering mates, namely Jia, Joey, Kiran, Kate, Jivitra, and Angie, whom she had shared countless hours of laughter and joy with. She is glad to have met these helpful and kind friends who would support each other not only mentally, but will also lend a helping hand whenever one is in need. The petitioner would also like to take this opportunity to thank her mentors and high school teachers, Teacher Elaine, Teacher Stephen, Teacher Chiang, Teacher Joanne, Reverend Simon Chow, Reverend Joseph Lim, Pastor Amelia Bay, and Miss Esther Teo, who would still show their care to the petitioner even until today. Their selfless guidance and patience have contributed not only in the petitioner's academic achievements, but also shaped the petitioner's character into who she is today. The petitioner wishes to express her appreciation to her friends from her local church, Evolve group members, close family friends who have been with her since she was a child. The care, love, and moral support they have provided to the petitioner and her family throughout the petitioner's life have made her understand that true family bond isn't always about blood. It's about knowing that whatever happens, they will always be there. As to her college and university mates, the petitioner would like to thank them for making her time in UK one of the best years of her life, whilst being her constant support during her time as a law student. Arif, the petitioner feels extremely privileged to be blessed with many more loving relatives and friends who played important parts in different seasons of her life. So many that she is unable to name each and every one of them today. Nevertheless, the petitioner wishes to take this opportunity on this special occasion to say to all of them who are currently watching this live ceremony, thank you for being my support system. You know who you are.
Ya Arif, saya percaya segala Kuasa-Kuasa yang berkenaan adalah sempurna dan teratur. Saya juga sesungguhnya percaya bahawa Pempetisyen adalah seorang yang berkelayakan menurut Akta Profesyen Undang-Undang 1976 dan bahawa rakan-rakan bijaksana saya yang mewakili semua badan-badan berkenaan tidak mempunyai bantahan berkenaan usul ini. Dengan izin Arif, saya memohon kepada Mahkamah yang mulia ini untuk Pempetisyen Ng Wen Sing diterima masuk dan didaftarai sebagai seorang Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Peguam negara. Tiada bantahan pihak Peguam negara yang Arif. Si Malaysia. Yang Arif, Majlis Peguam Malaysia tidak ada sebarang bantahan. Jawatankuasa Peguam. Dengan sini Arif, Jawatankuasa Peguam Kuala Lumpur tiada sebarang bantahan. Terima kasih. Oleh kerana tidak ada bantahan dari pihak-pihak yang terlibat dan oleh kerana kertas kausa adalah teratur, Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan Pempetisyen dan menerima masuk Ng Wen Sing sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya dan juga memerintahkan nama Ng Wen Sing dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar Mahkamah Tinggi. Terima kasih Yang Arif. Saya memohon supaya Pempetisyen dibenarkan untuk menyarung jubah sendiri. Dipersilakan. Terima kasih Arif. Tanya. Next. Dengan izinnya Arif, Pempetisyen keempat WA 18-336-03-2021 Nurdiana Syahirah binti Muhammad Nazaruddin. Sila perkenalkan diri anda. Dengan izinnya Arif, Diana Syahirah binti Muhammad Nazaruddin, Pempetisyen keempat. Dengan izin Ya Arif, Amir Hamzah Arshad mewakili Pempetisyen, manakala pihak-pihak yang mewakili yang berbahagia Peguam negara, Majlis Peguam Malaysia telah diperkenalkan pada awal tadi, dan pada sesi ini, pada kali ini Encik Ui Jia Liang menyebut bagi pihak Jawatankuasa Peguam Selangor Ya Arif. Benar Yang Arif. Okey. Dengan izin Ya Arif, izinkan saya untuk meneruskan hujahan saya di dalam bahasa Inggeris Ya Arif. Dipersilakan. My Lord, today is fixed for the hearing of the petition of the petitioner for her admission to the Malaysian Bar. In order to be admitted to the Malaysian Bar, Yang Arif, one has to be a qualified and a fit and proper person. And allow me, Arif, to illustrate to Arif that the petitioner indeed is a fit and proper person and also a qualified person, Arif. A bit of the background for the petitioner, Arif. The petitioner was born on the 24th of February 1997 to a beautiful couple, Encik Muhammad Nazaruddin and Puan Rahayu. The petitioner is the second child from 5 siblings and she holds the status of first daughter, reflecting the petitioner's strong personalities. The petitioner went to Sekolah Sri Puteri Cyberjaya for secondary school. She planned to continue her dreams to become a doctor, but as luck would have it, fate led her to a field that she has never taught. She pursued law degree at the International Islamic University of Malaysia. Despite switching to a completely different field of study, she excelled in her studies and received Dean's List awards throughout her foundation and degree. Upon completion of her bachelor's degree, the petitioner commenced her pupillage in Mrs. Farid Azad & Co. under the tutelage
of my very good friend, Mr. Farid Azad. Now, my Lord, knowing Mr. Farid Azad personally, ever since my early days at the bar, I have no doubt that Mr. Farid Azad is indeed a good pupil master, a very able... And I can concur to that. Yes, a very able counsel, and therefore I believe that the petitioner had received whatever that is required under law to be a good lawyer. Throughout her pupillage, her master, Mr. Farid Azad, and all of her colleagues in that firm always supported her with guidance, advice, and motivation to become a good lawyer. Because of that, regardless in any situation, even if it does not suit her, the petitioner will make every effort to do her work given to her to her best of her ability. She will also ensure that the task given shall be done properly and in order. She will always be inspired by Mr. Amir Aizat's example of being a great executor who always gives his all in his work. The petitioner is delighted because she had been given the opportunities to work with persons who always give their all in their works. The example she began when she did her internship with Miss Nabila Ashikin, then her pupillage with Mr. Farid Azad. These two people, whom she has always admired, have influenced the petitioner to become not only a good lawyer, but more importantly, a good person. During her pupillage, when I asked what are the three main qualities that she had learned, she answered, it is important for a lawyer to be organized. It is important for a lawyer to be hardworking, and it's also important for a lawyer to be resilient. Everything she has achieved up until now would be meaningless without the support, encouragement, and motivation of those important people around her. The petitioner would like to seize this opportunity to express her utmost gratitude to the most important people in her life who have been there with her journey towards this glorious day. Firstly, she would like to thank her family, especially her parents, who have unconditionally supported her in every way throughout her journey. Her parents are the main inspiration for her pursue, main inspiration for her to pursue law. The petitioner would also like to express gratitude to her significant other, Sheikh Muhammad Firdaus, who have showered her with endless love, support emotionally, and been there for her in ways that no one could ask for. The petitioner would also like to thank all her good friends from high school to university, in particular Izni, Fawizah, Husna, Shazana, Hanis, and Atifatul for sharing her tears and laughter since her legal adventure started. She would like to express her appreciation to Ms. Nabila Ashikin for all the chances and sharing she received throughout her internship, as well as for being her strongest supporter up to this point. Throughout the best 9 months she had in her life, she would like to record her gratitude and appreciation to her pupil master for providing her with invaluable opportunities and guidance from pupillage to career decisions. The petitioner is also extremely grateful for having the best colleagues and staff in this firm. Last but not least, the petitioner would also want to express her gratitude to Dato Azad, associates, pupils, former pupils, and staff at Farid Azad & Co. for their willingness to share their knowledge and for giving her with a memorable 9 months. My Lord, I also like to share a bit of word of wisdom to the petitioner. I think do not love the law, for the law is merely a tool, but instead love what the law could produce, i.e. justice. My Lord, I verily believe that the petitioner is a fit and proper person to be admitted and enrolled as an advocate and solicitor of the High Court of Malaya. I believe that the petition papers are in order, and I know not of any objection from all the parties who are before Yang Arif today. Therefore, Yarif, I respectfully pray for order in terms and for the petitioner, Nur Diana Shahirah binti Muhammad Nazaruddin, to be admitted and enrolled as an advocate and solicitor, Yarif. Peguam Negara, Ada bantahan dari pihak Peguam Negara, Yang Arif. Bank Malaysia, Yang Arif, Majlis Peguam Malaysia tidak ada sebarang bantahan. Kuasa Peguam Negeri Selangor, Dengan izin Arif, Jawatan Kuasa Peguam Selangor tiada sebarang bantahan. oleh kerana kertas-kertas telah teratur dan oleh kerana pihak-pihak yang berkenaan tidak mempunyai apa-apa bantahan terhadap petisyen ini, Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan Pempetisyen dan menerima masuk
Nurdiana Syahirah binti Muhammad Nazaruddin sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya, dan juga memerintahkan nama Nurdiana Syahirah binti Muhammad Nazaruddin dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar Mahkamah Tinggi Malaya. Terima kasih, Yarif. Yarif, mohon keizinan untuk Pempetisyen menyarung jubahnya sendiri. Dipersilakan. Terima kasih, Arif. Tanya. Next. Dengan izinnya Arif, Pempetisyen kelima WA 18-371-03-2021 Muhammad Amirul Ashraf bin Muhammad Nasruddin. Sila perkenalkan diri anda. Dengan izin yang Arif, saya Muhammad Amirul Ashraf bin Muhammad Nasruddin, Pempetisyen yang kelima. Persilakan. Yang Arif, saya Syarul Faizal bin Muhammad Ali, Peguam pengusul yang mewakili Pempetisyen kelima Muhammad Amirul Ashraf bin Muhammad Nasruddin. Bersama-sama saya adalah rakan-rakan bijaksana saya, iaitu wakil-wakil daripada Jabatan Peguam Negara, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur, seperti mana yang telah diperkenalkan sebentar tadi, Yang Arif. Yang Arif pada hari ini telah ditetapkan untuk pendengaran bagi pertandingan masuk Pempetisyen kelima ini sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Terlebih dahulu, Yang Arif, izinkan saya untuk memperkenalkan latar belakang Pempetisyen kelima ini, Yang Arif. Pempetisyen kelima telah dilahirkan pada 17 November 1976 di Johor Bahru dan merupakan anak kedua kepada pasangan Allahyarham Encik Muhammad Nasruddin Muhammad Yunus dan Puan Nurwati binti Samsu. Beliau telah dibesarkan di Pasir Gudang, Johor, dan Pempetisyen telah memulakan pendidikan awalnya di Sekolah Kebangsaan Kota Masai di Pasir Gudang, Kuala Lumpur, Yang Arif, dan seterusnya menamatkan pendidikan menengahnya di Sekolah Menengah Kebangsaan Kota Masai 2 di Pasir Gudang. Pempetisyen kemudian, Yang Arif, menyambung pengajian Diploma Pentadbiran Awam di Universiti Teknologi Mara, Kampus Remban sebelum melanjutkan ke ijazah sarjana muda Kepujian Undang-Undang di Universiti Teknologi Mara, Kampus Shah Alam. Pada Mac 2021, Pempetisyen telah berjaya menamatkan pengajian ijazahnya dengan memperolehi anugerah dekan. Pempetisyen kemudiannya telah menjalani latihan dalam kamar di Tetuan Nazri Azmi Islinda pada 30 Mac 2021 di bawah bimbingan Datuk Nazri bin Mustafa. Yang Arif, pada hari yang penuh bermakna ini, Pempetisyen ingin merangkapkan setinggi penghargaan kepada insan yang paling bermakna dalam hidup Pempetisyen, iaitu kepada ibunya Puan Nurwati binti Samsu dan ayahnya Allahyarham Encik Muhammad Nasruddin Muhammad Yunus. Yang Arif, untuk buat pengurutan Yang Arif, semasa Pempetisyen menjalani latihan dalam kamar dan pada ketika perintah kawalan pergerakan berlaku, setelah beberapa bulan tidak berjumpa dengan arwah ayahnya telah dijangkiti dengan virus berbahaya tersebut dan telah meninggal dunia pada 27 Ogos 2021, Yang Arif. Sesungguhnya ayah Pempetisyen akan berasa bangga jika dia dapat melihat Pempetisyen sekarang ini, Yang Arif. Yang Arif, Pempetisyen amat bersyukur dan menghargai jasa dan pengorbanan yang telah diberikan oleh kedua ibu bapa Pempetisyen. Juga tidak dilukan Pempetisyen kepada kakak-kakak dan adik-adik Pempetisyen yang sentiasa memberi dorongan dan nasihat yang amat bermakna kepada Pempetisyen. Sesungguhnya Pempetisyen percaya bahawa kejayaan Pempetisyen pada hari ini adalah berkat doa, kasih sayang dan sokongan keluarganya, Yang Arif. Seterusnya, Pempetisyen ingin merakamkan setinggi penghargaan kepada Datuk Nazri bin Mustafa dan Puan Nur Amalina atas peluang yang diberikan untuk menjalani latihan dalam kamar di Tetuan Nazri Azmi Islinda selama 9 bulan. Pempetisyen berasa amat bersyukur dan berterima kasih kerana telah diberikan tunjuk ajar yang berterusan, terutama dari Cik Syazwani binti Zailan sepanjang tempoh tersebut. Terima kasih juga kepada Puan Yasmin, Encik Muzammil, Puan Azian dan Puan Afika di atas segala tunjuk ajar dan ilmu yang telah diberikan. Terima kasih juga kepada rakan parti dalam kamar, Cik Amani dan Cik Zakira yang telah banyak membantu Pempetisyen serta seluruh staf dan warga NAI yang telah banyak memberi tunjuk ajar sepanjang Pempetisyen menjalani tempoh latihan dalam kamar. Seterusnya, buat sahabat-sahabat Pempetisyen, Ashraf Helmi,
Syahril Yahya, Syara Zamri, Fifi Izzati, Fatin Nazira, rakan-rakan sekolah dan rakan-rakan LFB Pempetisyen ingin mengucapkan terima kasih kerana selalu berada di sisi Pempetisyen. Yang Arif, sesungguhnya terlalu ramai individu yang telah banyak menyumbang secara langsung maupun tidak langsung kepada kejayaan Pempetisyen pada hari ini. Walaupun tidak dinamakan satu persatu, Pempetisyen amat menghargai setiap yang pernah hadir dalam hidup Pempetisyen, dan untuk itu Pempetisyen ingin menzahirkan ucapan terima kasih buat semua. Yang Arif, saya setungguhnya percaya bahawa segala kertas kausa Pempetisyen adalah teratur, dan saya juga percaya bahawa Pempetisyen adalah seorang yang berkelayakan menurut Akta Profesion Undang-Undang 1976 untuk diterima masuk dan didaftaraikan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya pada hari ini. Saya percaya bahawa rakan-rakan bijaksana yang mewakili badan-badan yang berkenaan tidak mempunyai sebarang bantahan, Yang Arif. Oleh yang demikian, Yang Arif, saya dengan rendah diri memohon agar satu perintah agar Pempetisyen Muhammad Amirul Ashraf bin Muhammad Nasruddin dapat diterima masuk dan didaftaraikan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Mohon diperkenankan, Yang Arif. Peguam Negara. Ada bantahan dari pihak Peguam Negara, Yang Arif. Majlis Peguam Malaysia. Yang Arif, Majlis Peguam Malaysia tidak ada sebarang bantahan. KL Komiti. Arif, Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur tiada sebarang bantahan. Terima kasih. Oleh kerana kertas-kertas kausa adalah teratur dan oleh kerana pihak-pihak yang berkenaan tidak mempunyai apa-apa bantahan, Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan Pempetisyen dan menerima masuk Muhammad Amirul Ashraf bin Muhammad Nasruddin sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya, dan juga memerintahkan nama Muhammad Amirul Ashraf bin Muhammad Nasruddin dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar Mahkamah Tinggi. Ya Arif, saya mohon kebenaran untuk Pempetisyen menyeramkan jubahnya sendiri. Dipersilakan. Terima kasih, Arif. Terima kasih, Arif. Next. Dengan izinnya Arif, Pempetisyen ke-6 WA 18-12-13-09-2020 Mio Akmal Izzuddin bin Mio Hashimi. Sila perkenalkan diri anda. Dengan izin Arif, saya Mio Akmal Izzuddin bin Mio Hashimi, Pempetisyen ke-6. Persilakan. Dengan izin Arif, saya Muhammad Rafi bin Muhammad Syafi bagi pihak Pempetisyen Mio Akmal Izzuddin bin Mio Hashimi. Sementara rakan-rakan bijaksana saya yang masing-masing mewakili yang berbahagia Peguam Negara Malaysia, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur yang juga menyebut bagi pihak Jawatan Kuasa Peguam Selangor telah pun diperkenalkan terlebih dahulu, Yang Arif. Yang Arif, saya mohon kebenaran Yang Arif untuk meneruskan ucapan dalam bahasa Inggeris, Yang Arif. Dipersilakan. Terima kasih, Yang Arif. Yang Arif, the petitioner Mio Akmal Izzuddin bin Mio Hashimi was born on the 25th of March 1994 in Johor Bahru, and he is the eldest of the three sons of Yang Arif, Dato Mio Hashimi bin Abdul Hamid. I'm told, and I can see on the screen, that he's here with us. We are happy to have him via Zoom today, Yang Arif. Yang Arif, I'm also been told that the mother, Datin Alia Juliana binti Abdul Wahab, is also currently watching these sessions online. The petitioner's younger brothers, Mio Adlan Nakudin and Mio Imran Najmuddin, unfortunately they couldn't follow this because they are now right in class, in which they have persistently asked my client to allow them to watch these sessions, but with a strict discipline which the petitioner's father and mother practice,
they were asked to go to their school instead. Arif, it would be apt in They this. can watch the recording later. Arif? They can watch the recording later. Yeah, Arif, they can. Arif, it will be apt in these circumstances to say this English proverb: an apple does not fall far from the tree. Following the footsteps of his parents, the petitioner also pursued his studies in law. Following the father's footsteps, who is currently a High Court judge in Alor Kedah, and the petitioner's mother, Arif, who started her career as an advocate and solicitor, and is currently a senior principal assistant in the State Secretary in Melaka. Arif, the petitioner completed his secondary education in Sekolah Menengah Sains Muzaffar Shah Melaka, and subsequently went to Taylor's College, Subang Jaya, to complete his A level, which he did successfully. The petitioner then went on to read law at the University of Warwick, United Kingdom, and graduated in 2017. He then completed his CLP, Certificate of Legal Practice, in 2019. The petitioner then pursued his master's degree in International Business Management, majoring in finance at Heriot-Watt University, where he graduated in 2020. Later in the same year, Arif, the petitioner started his pupillage at Mrs. Akbardin and Co. under the able guardians of my learned friend and colleague, his pupil master Dato Akbardin bin Haji Abdul Qadir. Arif, the petitioner would like to take this opportunity to thank his pupil master Dato Akbardin bin Haji Abdul Qadir for providing him with ample opportunities and guidance throughout his pupillage, and for enabling him to learn a great art of advocacy, persuasion, negotiation, and of course, the endless draftings. Arif, the petitioner would like to extend his thanks to all the lawyers and staff of Mrs. Akbardin and Co. Inter alia, Mr. Hajinder, Mrs. Faradina, Mrs. Umi Kartini, Mr. Miao Hafiz bin Salehan, Mr. Adi Sufyan bin Akbardin, and all his colleagues and staff and fellow pupils at Mrs. Akbardin and Co. for their patient guidance, and assistance throughout his 9 months learning experience there. Arif, the petitioner wished to take this opportunity to express his gratitude to both his parents for their unwavering support, encouragement, which has been a driving force for all his accomplishments in life. His parents, I was told, never ceased to believe in him and constantly motivated him to achieve great heights in life. No words can, in his own words, he said, no words can express how thankful the petitioner is to his parents for their love and sacrifice. As the Turkish saying says, no matter how much you thank them, it will never be sufficient, Arif. Arif, the petitioner would like to thank his friend, Nur Hazika Khalida binti Nur Sir. I've not been told if she is a special or casual friend, Arif, for her constant support and for always being there to lend him her years, and also during the difficult times, which she make it more bearable for the petitioner, which he did not describe, Arif. Arif, my lord, I believe that the petitioner is fit and proper person to be admitted and enrolled as an advocate and solicitor of this honorable court. I believe the petitioner's papers are in order, and that my learned friends from the AG Chambers, the Bar Council, Kuala Lumpur and Selangor Bar Committee have no objections to this motion, Arif. Arif, oleh yang demikian saya dengar rendah diri, Arif, mengusulkan Pempetisyen Miao Akmal Izzuddin bin Miao Hashimi diterima masuk dan didaftaraikan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya, Arif. Much obliged, my lord.
Atas kertas telah teratur dan oleh kerana tidak ada bantahan daripada pihak-pihak yang berkenaan, Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan Pempetisyen dan Menerima Masuk Mayor Akmal Izzuddin bin Mayor Hashimi sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya dan memerintahkan nama Mayor Akmal Izzuddin bin Mayor Hashimi dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar Mahkamah Tinggi. Ya Arif, saya mohon izin kebenaran untuk Pempetisyen menjubahkan dirinya, Ya Arif. Dipersilakan. Terima kasih, Ya Arif. Terima kasih, Arif. Tanya. Next. Dengan izin Ya Arif, Pempetisyen ke-7 WA 18-1361-10-2020 Muhammad Arif bin Salim. Sila perkenalkan diri anda. Dengan izin Ya Arif, nama saya Muhammad Arif bin Salim, Petisyen ke-7. Persilakan. Dengan izin Ya Arif, nama saya Zulkifli bin Zaiduddin, iaitu Peguam Pengusul mewakili pihak Pempetisyen ke-7 Muhammad Arif bin Salim. Rakan bijaksana saya yang masing-masing mewakili Yang Berbahagia Peguam Negara Malaysia, Majlis Peguam Malaysia dan Encik Oj Liang yang menyebut bagi pihak Jawatan Kuasa Selangor. Jawatan Kuasa Peguam Selangor. Ya Arif, sebelum saya mengusulkan pendengaran permohonan Pempetisyen yang memohon untuk diterima masuk sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya, izinkan saya untuk memperkenalkan Pempetisyen terlebih dahulu. Ya Arif, Pempetisyen telah dilahirkan pada 29 Jun 1992 di Pusat Rawatan Islam Kuala Lumpur. Pempetisyen merupakan anak kedua daripada 3 orang adik-beradik kepada pasangan Dato Salleh bin Soeb alias Ahmad yang kini sedang berkhidmat sebagai Penasihat Undang-Undang Negeri Selangor, dan Dato Hafizah binti Abdul Aziz iaitu seorang suri rumah tangga. Pempetisyen telah mendapat pendidikan awal di Sekolah Rendah Francis Light, Pulau Pinang, dan telah menamatkan pendidikan menengahnya di Sekolah Menengah Kebangsaan Likas, Sabah. Pada tahun 2020, Pempetisyen telah menamatkan pengajiannya dan dianugerahkan ijazah sarjana muda undang-undang dengan kepujian dari Multimedia University Melaka. Semasa tempoh pengajiannya di Multimedia University, Pempetisyen telah menjalani program latihan praktikal di Jabatan Guaman Negeri Selangor, di mana Pempetisyen telah didedahkan dengan realiti profesi undang-undang, khususnya permasalahan undang-undang yang dialami oleh golongan yang tercicir dan yang kurang berkemampuan. Setelah menematkan pengajiannya, Pempetisyen telah memulakan latihan dalam kamar di Tetuan HL Lee & Co. di bawah tunjuk ajar Encik Lee Kar Heng dan telah menyempurnakan latihan pada bulan Julai 2021. Sepanjang tempoh latihan dalam kamarnya, Pempetisyen telah mempelajari serok belok bidang litigasi, insolvensi dan pengurusan hartanah, dan Pempetisyen amat menghargai sekadar ilmu dan pengalaman yang ditimba selama 9 bulan sepanjang tempoh latihan tersebut. Ya Arif, pada hari ini Pempetisyen mendedikasikan sepenuhnya penghargaannya kepada ibu bapanya untuk kasih sayang tanpa penghujung, bimbingan dan sokongan sepanjang hidupnya. Pempetisyen juga amat berterima kasih atas dorongan dan doa yang tidak terputus dari isteri Pempetisyen yang dikasihi, Puan Siti Suzia Wani binti Abdul Majid. Juga tidak dilupakan buat adik-beradik keluarga saudara mara dan juga teman-teman untuk jasa dan dorongan mereka, khususnya Encik Jared Lee Ziazin, Encik Goh Hen E dan Encik Matthew Jerome Wen Husen atas perkongsian ilmu dan bimbingan mereka. Penghargaan khas Pempetisyen kepada pengajar beliau Encik Lee Kar Heng yang telah banyak membimbing, mengajar dan memberi nasihat kepada Pempetisyen untuk berjaya dalam bidang ini. Penghargaan ini juga dipanjatkan untuk Encik Lee Ho Leong dan seluruh warga kerja Tetuan HL Lee & Co atas tunjuk ajar dan nasihat serta sokongan sepanjang tempoh latihan Pempetisyen
di firma tersebut. Pempetisyen juga ingin merakamkan jutaan terima kasih yang tidak terhingga kepada mereka yang menonton tayangan langsung ini pada hari ini untuk bersama-sama berkongsi kegembiraan bersamanya walaupun sibuk dengan urusan masing-masing. Arif, saya percaya bahawa semua kertas kausa pempetisyen adalah teratur. Saya juga percaya bahawa pempetisyen adalah seorang yang berkelayakan menurut Akta Profesi Undang-Undang 1976. Saya juga percaya bahawa rakan-rakan bijaksana yang wakili semua badan-badan yang berkenaan di atas tidak mempunyai sebarang bantahan. Oleh demikian, Arif, saya dengan rendah diri memohon satu perintah agar Pempetisyen Muhammad Arif bin Salim diterima masuk dan ditarikkan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Yang berhormat Dato Salleh mengikuti dalam talian ke? Saya tak nampak pula dalam talian ni. Tahu dalam di YouTube dia tak ada. Tak ikut. Tak pasti. Saya tak pasti. Peguam negara? Tiada bantahan dari pihak Peguam negara yang Arif. Bahar Malaysia? Yang Arif, Majlis Peguam Malaysia tidak ada sebarang bantahan. Kata kuasa Peguam. Dengan izin Arif. Ya. Dengan izin Arif, jawatan kuasa Peguam Negeri Selangor tiada sebarang bantahan. Terima kasih. Oleh kerana semua kertas-kertas kausa telah teratur dan oleh kerana tidak ada bantahan daripada pihak-pihak yang berkenaan, Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan pempetisyen dan menerima masuk Muhammad Arif bin Salim sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya dan juga memerintahkan nama Muhammad Arif bin Salim dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar Mahkamah Tinggi. Terima kasih, Arif. Saya dengan rendah diri memohon pada Mahkamah yang mulia ini untuk menjemput Pempetisyen untuk menjaruhkan jubahnya sendiri. Dipersilakan. Terima kasih Arif. Terima kasih kepada kesemua wakil jabatan dan peguam pengusul. Tahniah diucapkan kepada semua pempetisyen yang telah didaftaraikan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Diminta sekali lagi diingatkan agar tuan-puan kekal di kedudukan masing-masing dan tidak menutup video walaupun setelah selesai ucapan daripada Yang Arif Hakim. Dengan ini, saya menjemput Yang Arif Hakim untuk memberikan ucapan. Dengan izin Yang Arif. Terima kasih. Yang Arif Datuk Mayor Hashimi bin Abdul Hamid Hakim Mahkamah Tinggi Al-Ustaz yang bersama-sama dengan kita pada pagi ini. Peguam Persekutuan Puan Arina Azmin binti Ahmad Marzuki yang mewakili yang berbahagia Peguam Negara. Cik Suhira Tamalar, anak perempuan Salleh Karam yang mewakili Bahar Malaysia dan Encik Hui Jia Liang yang mewakili Jawatankuasa Peguam Kuala Lumpur dan Selangor serta tuan-tuan dan puan-puan yang dapat mengikuti sidang ini dari dalam talian. Izinkan saya memberikan sedikit ucapan kepada peguam-peguam baru yang semuanya muda-muda pada hari ini. Sekali lagi saya mengucapkan tahniah kepada Encik Muhammad Syafiq bin Muhammad Safin, Cik Iman Najwa binti Muhammad Alfah, Cik Eng Wen Zing, Cik Nuriana Syahirah binti Muhammad Nazaruddin, Cik Muhammad Amirul Ashraf bin Muhammad Nasruddin, Cik Mayor Akmal Izzuddin bin Mayor Hashimi dan Cik Muhammad Arif bin Salim kerana telah diterima masuk sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Seperti yang mana kita semua sedia maklum, apa yang dikatakan norma baharu ini memaksa kita sekurang-kurangnya untuk sementara waktu ini, walaupun kes-kes jenayah dan sebahagian kes sivil sudah mula didengar secara fizikal, tetapi petisyen kemasukan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara masih dilaksanakan secara dalam talian di seluruh negara.
Kita mengharapkan dan mendoakan agar transisi daripada pandemik kepada endemik akan berjalan lancar supaya dapatlah kita kembali kepada tradisi asal yang penuh dengan kemeriahan di mana petisyen seperti ini dijalankan di mahkamah terbuka. Sementara itu, terpaksalah seperti yang saya katakan tadi, pempetisyen menyarung jubah masing-masing secara kendiri. Dengan memakai jubah peguam tersebut, gown, di mana saya dapati tadi ada di antara pempetisyen menghadapi kesukaran kerana baru. Tunggulah seminggu dua lagi, insya-Allah akan berjalan dengan lancar. Tapi dengan memakai jubah tersebut, tuan-tuan dan puan-puan bolehlah memperkenalkan diri sebagai seorang peguam Bela dan peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. For all intents and purposes, you are now an advocate and solicitor of the High Court of Malaya. And if this was your childhood dream, then your dream has become a reality. It is a dream come true. Today marks your official admission into the legal profession. I take this opportunity to speak a little on the duty of advocate and solicitor not to accept brief if embarrassed. This is provided for under Rule 3 of Legal Profession Practice and Etiquette Rules, 1978. Before long, you would come across this issue when dealing with the briefs you take up or exist as an associate. This, in particular, conflict of interest, is a common issue which will be raised by your opponent when the case relates to the facts having nexus between the witness and the solicitor in charge. In the case of Ng Siu Lan against John Lee Sun Wee, 2017 to MLJ 167, the Federal Court, in delivering its judgment, quoted Clark and user on thoughts. Let's see, it's conflict of interest. A lawyer owes a duty to his client not to act for another in a situation where there would be a potential conflict of interest. If such a situation arises, he must decline to act for one or the other. An example of potential conflict of interest involving a solicitor can be seen in Perak Hanjung Siemens No. Hat against Perindustrian Tenaga Mix No. Hat 2008 in MLJ 567. In that case, a solicitor practicing as a sole proprietor acted for the plaintiff in the preparation of a settlement agreement with the defendant in relation to the sale and supply of the cement by the plaintiff to the defendant. The plaintiff then sued the defendant for a sum being the balance outstanding under that settlement agreement. The same solicitor who prepared for the settlement agreement was now acting for the defendant in the said suit. In delivering the judgment of the court, Rohana Yusof J. as the learned PCA then had this to say, and I quote, "Quite apart from Encik T's role as a potential witness in this case, I also find that he has put himself in a position of conflict of interest. Before proceeding any further, I would like to pause here to reflect on what would have come to the minds of the representatives of the plaintiff's company upon realizing that the same lawyer who advised them previously is now on the other side of the table. The plaintiff would have taken him into full trust and confidence and would have disclosed to him all information required in the transaction with the defendant, with the hope that their interest was protected, not knowing that he would subsequently be with the adversary. As an advocate and solicitor who is also an officer of the court, Encik T should act with the utmost good faith and decorum towards his client," unquote. Of course, there are other instances of conflict of interest. For example, if you are discouraged from representing yourself, if and when the need arises, you tend to get emotional, and hence you may not be able to see the wood for the trees. Another instance is if you are a former DPP and have access to the investigation papers. As a solicitor, you cannot be representing the accused person whose file you have accessed earlier. At all matter of times, as an advocate and solicitor, you must be able to maintain your professional independence. My advice would be, when in doubt or whether or not there would be any conflict of interest, know that little doubt you have
goes to show that there is a likelihood of conflict. Recuse yourself and this would do more good than harm to your client as well as your reputation in the legal profession. Following Rule 35B, an advocate and solicitor should not act for a party in a situation that would render it practically impossible or difficult to perform his or her duty professionally. Take pride in all the accomplishments that have brought you to today. You will not be here today but for the tremendous efforts and sacrifices undertaken to complete the law school and be conferred with LLB. Always remember, good lawyers are always by design, never by accident. Memandang ke hadapan, saya mengharapkan apa sahaja pilihan puan-puan selepas ini, sama ada di bidang advokasi, advisory, conveyancing atau corporate, tuan-tuan dan puan-puan akan berjaya dengan pilihan itu. Tuan-tuan dan puan-puan juga boleh membuat pilihan untuk menganggotai perkhidmatan kehakiman dan perundangan seperti menjadi magistrat, timbalan pendakwa raya dan Peguam Persekutuan seperti Puan Arina. Sementara kita berada di dalam topik ini adalah diperingatkan bahawa perkhidmatan kehakiman dan perundangan telah menghasilkan ramai tokoh-tokoh badan kehakiman yang disegani. Living example is here today with us. My learned brother yang ada Dato Mir Hashimi was the Deputy DG of Insolvency before his elevation to the bench. The important thing is do what you love to do. Do things you are passionate of and success and happiness will come naturally. Kita bertuah yang ada Dato Mir ada bersama-sama kita pada pagi ini untuk meraihkan penerimaan masuk anak lelakinya Encik Nur Akmal Izzuddin sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara. Kemana lagi tumpahnya kuah kalau tidak ke nasi. Kalau tidak kerana kekangan masa, saya tentu sahaja akan menjemput Yang Arif Dato Mir untuk memberikan sepatah dua kata untuk pedoman kita semua. Tetapi malangnya, seperti yang diketahui oleh pihak-pihak Bank Negara, Bank Malaysia dan Kuasa Peguam, saya mempunyai satu lagi sesi petition penerimaan masuk selepas ini. Kepada ahli-ahli keluarga dan rakan-rakan Pempetisyen yang mengikuti prosiding ini dari jauh dan dekat, hari ini adalah hari menyambut kejayaan mereka. Raihkanlah kejayaan ini. Marilah sama-sama kita mengucapkan tahniah di atas kejayaan ini, walaupun keadaan semasa tidak mengizinkan ia diraihkan seperti lazimnya. Apa juga pilihan tuan-tuan dan puan-puan selepas ini, Mahkamah mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan selamat maju jaya di dalam karier pilihan tuan-tuan dan puan-puan yang amat dihormati. All the best, and wherever you are, always stay safe. Thank you. Semua dah sedia? Okey, dalam kiraan 3 Okey. 1, 2, 3. Okey, lagi sekali. 1, 2, 3. Okey, last one. 1, 2, 3. Okey, tahniah semua. Terima kasih.